بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد Alhamdulillah bersyukur kepada Allah Subhanahu <coughs> Wa Taala kerana dapat uh, sama pada uh, malam ini. <coughs> Insya-Allah pada malam ini saya akan sambung <coughs> perbincangan bab yang ke-8. Bab yang ke-8 iaitu at-tashdik fil murur baina yaday musalli wa baina sutratih. Bab larangan keras melintasi antara musalli dan sutrahnya. Imam Nasai rahimahullah telah kemukakan dua riwayat di bawah bab ini. Jadi malam ni kita sambung riwayat yang kedua iaitu hadis yang ke-757. Hadis yang ke-757. Di bawah bab larangan keras melintasi di hadapan orang yang sedang salat itu. وَبِيَقَلَ أَخْبَرَنَا قُتَيْبَةُ عَنْ مَالِكٍ عَنْ زَيْدِ بْنِ أَسْلَمَ أَنَّ عَمْدَ رَحْمَنَ إِبْنَ عَبِسَعِينَ أَنَّ أَبِيسَعِينَ أَنَّ رَسُولَ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ قَالَ إِذَا كَانَ أَحَدُكُمْ يَصْلِي فَلَا يَدَعْ أَحَدًا أَنْيَمُرَ بَيْنَ يَدَيْهِ فَإِنْ أَبَى فَالْيُقَاتِلُ إِمَامُ ن di mana beliau menyebutkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda Apabila seseorang kamu salat maka janganlah ia biarkan sesiapa yang melintasi di hadapannya jika dia tetap berdegil untuk melintasinya maka bunuhlah ia Itu satu terjemahan ataupun satu terjemah lagi jika dia tetap berdegil untuk melintasinya maka perangilah dia ha, boleh juga kan? Eh? Jadi apa maksud perangi, apa maksud bunuh tu? Insya Allah selepas ini kita bincang lah. <tuh> Baik dalam riwayat yang kedua ini, uh, kalau kita perhatikan uh, maksud hadis ini, <tuh> ini merupakan satu penegasan, bahkan sangat tegas. Uh, apa yang disebutkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Sapa perang fal yuqatil maka hendaklah dia memeranginya maka hẳnah dia membunuhnya itu terjemahannya begitu secara zahirnya <tuh> baik ha, cuba kita tengok perbincangan dan pedoman hadis dalam riwayat syekhain had ini ni riwayat daripada Abi Said dalam sunan Nasa'i yang kita belajar ni kalau dalam riwayat Yang ni riwayat Bukhari dan Muslim daripada Abi Said juga ya eh? Lebih jelas menyebutkan bahawa apabila seorang kamu salat dengan bersutrah. Alif Quran itu maka hadis bab yang bersifat umum hendaklah difaham berdasarkan hadis Sheikhan yang mukayat tu bukan mukayib, mukayat bukan air tu. Eh? Uh. Oh tuan eh? mukayat dengan sutrah. Apa maksudnya? Maksudnya begini. Saya bagi sedikit penerangan. Kalau kita perhatikan hadis yang kedua ni. Uh bahawa tidak disebut dalam hadis ini ada sutrah. Dalam hadis ini zahirnya tidak disebut ada sutrah. Mana tak ada sutrah nampak zahirnya. Hadis riwayat Abi Sa'id dalam Sunan Nasa'i. Tapi dalam Bukhari Muslim jelas disebut riwayat daripada Abi Sa'id juga. Apabila seorang kamu salat dengan bersutrah. Ah tu. Jadi idza kana ahadukum yusalli sutratan ataupun bisutratin fala yada ahadan amra itu makna ada disebut dengan sutrah jadi maknanya orang yang melintas itu difahami daripada riwayat bukhari dia melintas di antara sutrah dengan orang yang sedang solat itu kalau dia melintasi di hadapan sutrah itu tak timbul masalah kita bincang dah sebelum ni Kesutrah okay, tu sama ada sejengkal, kalau mengikut Imam Malik, dikira ruang yang selesa baik kita ambil sejengkal lah mana atas sedikit daripada tempat sujud mana sutrah ni atas sedikit daripada tempat sujud antara kaki kita maukif tempat kita berdiri tu itulah jarak dia antara sutrah dengan musalli tu ah kalau dia lalu ruangan itu dia melintas di ruangan itu hak itulah baru fal yuqatil okey baik jadi maknanya hadis Abi Sa'id ni dalam riwayat Nasa'in dia panggil hadis umum Hadis yang bersifat mutlak. Hadis yang terdapat dalam Bukhari Muslim daripada sahabat yang sama Abi Sa'id Al-Khudri itu, ini dia panggil hadis muqayyad. Jadi hak umum itu yang mutlak dalam Sunan Nasa'i itu kita kena kita kena terima, kena faham bahawasanya ada sutrah berdasarkan kepada hadis muqayyad yang terdapat dalam Bukhari dan Muslim. Itu maksudnya. Jadi maknanya ada sutrah. Ha, jadi agak lebih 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 jadi lebih ringan lah. Mana kena perangi kalau dia lalu di situ. Perbincangannya panjang lagi lah sebenarnya. Ha, seperti mana kita sebut sebelum ini. Ha, dalam keadaan macam mana. Ha, yang disebut oleh Ibn Daki Kil'id. Ib, ha, kita bincang mengelupahkan empat keadaan. ah ha, itu kena lihat situlah. Itu keadaan yang ha, kira-kira mudah kita faham. Baik. Yang kedua, musalli yang ada sutrah berhak menahan orang yang melintasi antaranya dan sutrahnya. Bahkan ia jika ia berdegil, maka musalli berhak membunuhnya. Ni kena ingat ayah, ni terjemah secara literal ni. Ha. Tak ada ulama kata boleh bunuh tu. Eh. Sebab tu, falyuqatilhun, sebab tu saya sebut tadi. Maka hendaklah perangi, maknanya bertindak dengan tegas. Boleh kita sekat, boleh kita pula selengar dia tu. Masalahlah begitulah. Nah, jangan bunuh. No, lama tiga dia no, mati. Aih, tak kena faham eh, kan? <coughs> Rasanya sebelum ni saya ada sebut dah sebelum ni. Eh. Maksud yuqatilhu tu mana perangi itu Maksudnya kita kena bertindak dengan tegas Maknanya kesalahan itu besar ah, Siapa mereka boleh perangi Sebab dia ya begini, kenapa di situ saya buat dua terjemahan? Walaupun buat satu, cuma tambahan tadi. Bunuhlah dengan perangilah sebab kedua-duanya diterima oleh ulama. Terjemahan itu. Yang ketiga, apakah hukum musalli menyekat orang yang melintasi jarak seterahnya? Mengikut ahli zahir, hukumnya adalah wajib berdasarkan pada zahir nas. Wajiblah. Maknanya kalau dia tak sekat, berdasar dia. Kalau dia tidak bertingkat dengan tegas, maknanya dia kena sekat dengan tangan begitu. Jangan bercakap buat begitu wajib hukum mengikut ahlu zahir Imam Nawawi berkata perintah tahan ha, saya guna bahasa ringkas perintah tahan dalam hadis adalah sunat muakkad saya tidak tahu ada mana-mana ulama yang mewajibkannya bahkan tokoh toku dalam mazhab kami yakni dalam mazhab Syafi'i dan mazhab lain menghukumkan sebagai sunat tidak wajib jadi maknanya bila bila tidak wajib macam mana boleh bunuh ha, itulah isu dia ha sebab itulah kena fahamlah Sebut bunuh ni makna kesalahan tu berat sangat. Dan sebelum ni telah kita bincang. Berat tu sebab apa? Sebab dia mengganggu orang yang sedang salat. Mengganggu orang yang sedang salat ni adalah satu perkara yang besar. Sebab tu dalam mazhab syafi'i kita kena ingat. Kalau kita datang salat tiba-tiba dalam soh, dalam sah terakhir itu bercampur-campur antara orang dewasa dengan kanak-kanak dalam mazhab syafi'i tidak boleh berdosa kalau kita tarik kanak-kanak itu. Supaya dia berada di sah belakang Sebab kita datang lewat ha, Itu kenyataan ha, Boleh rujuk dalam kitab-kitab dalam mazhab Syafiq Tidak boleh Walaupun ulamak dalam mazhab Syafiq dah ramai juga Yang kata kalau sekiranya pada permulaan Membentuk sah, ha, baguslah kalau kanak-kanak tu Kita letak di bahagian belakang Tapi ada juga Bukan adalah ramai yang berpendapat ha, bakal Dr. Yusuf Qardawi Syah Uthaymin ha, Dia kata yang terbaiknya Anak-anak tu diletak bersama ibu bapa dia ha, Kalau perempuan tu bersama mak dia Kalau kita kata anak lelaki tu bersama ayah dia Supaya apa? Supaya tidak mengganggu Supaya dia tidak bising sama-sama dia Itu dibincang dalam matahari syafiq ha, Di situ adalah perbincangan bagaimana Anak ni belum Kita kata belum berkhitan lagi Belum sunat lagi tak, Dia sudah memayis Tidak Mana kalau belapik pakai apa tu Itu tidak membatalkan kalau ada yang kata membatalkan itu pendapat yang tidak kuat dalam mazhab Syafi'i. Ah perkara itu telah dibincang. Bahkan perlu dikaji semula tu. Orang yang berfahamnya begitu tu. Sebab zaman Nabi dia cerita tu lah. Bagaimana Nabi dengan cucu dia itu jelas tu semaya fardu mengikut ulama semaya asal tu. <coughs> Baik, tak apalah. Ah tu dia perbincangan lain. Jadi kata Imam Nawawi dia kata saya tak tahu. Saya tak tahu ada mana-mana ulama yang kata wajib. Wajib ni maknanya kalau kita tak sekat berdosa. Musalli biarkan orang lalu di antara sutrah dia. Tanpa dia tanpa dia melakukan apa-apa tindakan. Jadi kalau kita pakai pendapat ahlu zahir. Maka kita akan berdosa. Kalau kita tidak halangi dia tu. Itu kesal daripada hukum itu. Nah, tapi bila kata sunnah mu'akkad Mana tidaklah siapa-siapa sah dekat berdosa. Cuma rugilah kita. Sebab apa? Sebab kita tidak memberi peringatan memberi peringatan. Kena ingatlah ni hak ni kita bincang ni dalam kes ataupun situasi yang mana seseorang tu ada pilihan untuk guna ruang lain untuk lalu. Mungkin dia kecemasan, sakit perut, terbata wudu, nak lalu macam mana dia berada di tengah sah. Ah ha, dia boleh lalu, tu tidak jadi masalah. Tidak jadi masalah. Ha itu kita bincang. Ni dalam keadaan ikhtiar, dalam keadaan ada pilihan. Bukan tidak ada pilihan. Sebab tu cuba tengok nota kaki di bawah tu nombor empat. Mengikut Ibnu Daqiqil Ain, pemahaman daripada hadis ini adalah musalli yang berhak menahan orang yang hendak melintasinya adalah musalli yang ada sutrah. Kalau musalli itu dia tak ada sutrah, dia tak ada hak nak tahan itu. Sebab kesalahan tu daripada dia lagi. kita bincang dah sebenarnya. Apa ni orang yang melintas tu tetap salah. Walaupun kita tak ada sutrah pun. Kalau dalam jarak sutrah. Kalau dalam jarak sutrah. Atau kita kena fahamlah. Cuma di sini saya tidak saya tidak buat dalam bentuk uh, bertulis yang dimaksudkan bunuh ni maknanya bertegas maksudnya. Sampai ke mereka memeranginya. Dan sebenarnya mengikut ulama usul dia kata bila Nabi guna istilah fal yuqatilhu sebab hadis ni sahih ini isyarat bahawa perbuatan itu berdosa besar. Perbuatan melintasi di ruangan sutrah musalli tanpa ada kecemasan itu termasuk dalam dosa besar. Sebab apa? Sebab diancam dengan yuqatilhu Bunuh atau perangi Maknanya berat itu Itu dari sudut usul Baik, bab yang ke sembilan Kelonggaran dalam masalah sutrah ar rukhsah fi zalik Ini dari sudut kelonggaran pula Kelonggaran dalam masalah sutrah oh, Saya tidak catat di sini Imam Nasai kemukakan satu riwayat saja Satu riwayat saja di sini حادثا 758. تسليم مطلقا و بقى لاخبر بن ابراهيم قال انبانا عيسى بن يونس قال حدثنا عبد الملك بن عبد العزيز بن جريج عن كثير بن كثير عن ابيه عن جده قال رايت رسول الله صلى الله عليه وسلم طاف بالبيت سبعه ثم صلى ركعتين بح بحذائه في حاشيه المقام وليس بينه وبين الطواف احد Imam Nasai dengan sanadnya telah meriwayatkan hadis ini daripada Al Mutallib bin Abi Wada'ah. Al Mutallib bin Abi Wada'ah ni datuk kepada uh, Kasir Kasid bin Kasid. Kasid yang kedua tu ayah dia. Jadi datuk Kasid ni Al Mutallib Al -Muttallib bin Abi Wada'ah. Jadi kata Al Mutallib beliau ni sahabatlah. Dia kata saya telah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawaf di Baitullah tujuh pusingan. Kemudian beliau salat dua rakaat di hadapan Kaabah di tepi makam yakni makam Ibrahim. Tidak ada antaranya dan antara orang-orang yang sedang tawaf sesiapa pun. Jadi jadi hadis ni kalau kita perhatikan secara zahirlah, secara zahir. sebelum kita pergi pada perbincangan di bawah itu jadi kedudukan Nabi Salat ni Dekat di tepi makam Di tepi makam ha, tu, Dia tidak jelas Di tepi tu macam mana tidak jelas tu Sebab tu ada perbincangan itu Sebab tu ulama dia lihat riwayat lain lah, nak faham itu Lepas tu bagaimana kedudukan hadir ni kita tengok selepas ni Tu satu Di tepi makam Jadi antara Nabi ketika Nabi Salat tu Antara Nabi dengan orang yang sedapah Tak ada siapa-siapa pun tak, tidak ada sesiapa di sini, apa maksud dia? Cuba kita tengok di bawah. Ha, baik, pertama sekali hadiah Al-Muttalib bin Abi Wada'ah ni adalah da'if. Ha, itu dulu, kita kena tahu. Eh? Baik, sebab apa da'if tu? Ibnu Uyainah menjelaskan, Kathir bin Kathir tidak mendengar hadis ini daripada ayah dia. Daripada mana kita tahu tu? Dikemukakan riwayat daripada Imam Abu Daud. Di mana Imam Abu Daud telah menyebutkan dalam kitab sunan dia. Ahmad bin Hanbal telah meriwayatkan kepada kami katanya. Sufyan bin Uyainah telah berkata... Kasib bin Kasib bin, bin Al-Muttalib bin Abi Wada'ah... ...telah meriwayatkan kepada saya... ...daripada sebahagian ahli keluarganya. Daripada datuknya. Bahawa beliau telah melihat Nabi SAW bersalat... ...menghadap ke pintu Bani Saham. Dan orang ramai lalu lalang di hadapannya. Dan di hadapannya tidak ada sutrah. Baik, setakat itu... ...kalau riwayat daripada Imam Abi Dawud ni setakat tu maknanya dia dia sebut dia riwayat hadis ni bukan daripada daripada datuk dia daripada salah seorang ahli keluarga dia ah ha, tu kan eh? bukan daripada ayah dia lah ha, mana daripada sebahagian ataupun salah seorang daripada ahli keluarga dia daripada datuk dia mana bukan daripada ayah dia baik Sufyan berkata lagi di antara nabi uh, ah tu ada Sufyan berkata di antara Nabi dan Kaabah tidak ada sutrah. Sebenarnya so, kata hadis ni sebenarnya tak ada sutrah. Sama ada sutrah dalam bentuk objek atau dalam bentuk manusia. Manusia kan okay, boleh jadi sutrah. Misalnya orang kita kebincang lah selepas ni. Sehingga orang tidur pun boleh jadi sutrah. Orang berdiri, orang duduk boleh jadi sutrah. Ni tak ada. Maknanya tidak ada sutrah. Itu yang difahami oleh Sufyan bin Uyainah. Beliau juga berkata, Ibnu Juraish telah meriwayatkan kepada kami hadis ini. Beliau telah meriwayatkan kepada kami daripada kasih daripada ayahnya. Saya telah bertanya kepada kasih bin kasih. Ibn, dia tanya sendiri. Ibnu Ibnu Juraish telah tanya yang tanya itu Ibnu Juraish. Ah. Uh, <coughs> Ibnu Juraish tanya kasih bin kasih tentang periwayatan ini. Jadi kasih bin kasih jawab, saya tidak mendengarnya daripada ayah saya, tetapi daripada ahli keluarga saya, daripada datuk saya. Jadi apa maksudnya? Maksudnya hadis ni yang kita bincang ni, hak sunan nasai ni hadis ni tidak sahihnya dari sudut mana? Dari sudut sanad. Maknanya nas ini sahih. Mata tu sah, tu, mata tu diterima. cuma diterimanya bezanya mana? Kalau kita perhatikan perbezaan dari segi sanad itu, hak betulnya Kasir bin Kasir tu dia bukan ambil hadis daripada ayah dia. Tapi daripada ahli keluarga dia. Bukan ayah dia. Ahli keluarga dia tu ambil daripada ayah dia. Dan orang ni dibuat pengesah sendiri oleh Ibn Juraish. Ha, dibuat pengesah sendiri oleh Ibn Juraish. Sebenarnya panjang lagi perbincangan ni saya ringkaskan. Saya petik-petik saja. Sebab dia makna lebih kurang saja. Ha, tujuan nak supaya kita faham. Jadi elak apa di sini jadi tu akhirnya? Berlaku kesilapan di situ. Hak betulnya dia ambil daripada ahli keluarga bukan ayah dia. ah kalau ayah dia kena sebut ayah lah bila sebut ahli keluarga mana tidak ayah lah tu. Dah lah ulama ulama kritik hak betulnya daripada ahli keluarga. An ba'dhi ahli, an jaddi. Ah tu haa betul ya. Jadi maknanya sanak yang dibawa oleh Sunan Nasai ini, sanak ni daif kerana apa? Kerana sudah berlaku uh, satu kesilapan di situ. Dari sudut perawi. Okay, bila kita baca hadis kita tengok begini no? Sapa ulama kita kena pasti satu-satu hadis Maknanya maklumat dalam agama ni Dia mesti melalui satu sistem Yang cukup ketat Bukan main-main Sebab itulah bila bila ada orang berdusta Ni kita boleh baca dalam mana kita Ulama boleh kesal lalu Sebab ulama ingat Dia boleh kesal Tak betul Tak betul ni sanak ni Wata betul kadang-kadang tak betul Kedua-dua pada Macam-macam lah Ha, begitu hadirat. Bila kita nak cakap tentang fakta agama tu, dia lagu tu. Ha, uh, tu standard agama Islam kita. Uh, kalau tidak, tak ada. Sebab tu kalau kita tidak mahal ni, kita kena bergantung dengan ulama. Bergantung misalnya kalau kita baca kitab-kitab yang telah ditakhrish, yang telah disebut hadis ni, yang ulama telah buat takhrish. Takhrish ni mana ulama telah buat pengesahan tentang hadis tu. Dari sudut, uh, dari sudut neraca ilmu usul hadis tu. Sehingga boleh ditentukan sahih atau tidak. Ah ha, itu. Insya-Allah kalau kita baca kitab-kitab gitu selamatlah. Jadi nukilan kita tu dia panggil nukilan yang bertanggungjawab. Kalau tidak nukilan itu nukilan yang tidak amanah. Eh? Tidak jujur, berdosa kita menukil maklumat gitu dalam agama. Baik, yang kedua. Dalam riwayat Ibn Khuzaimah dan Ibn Hibban, Al-Muttalib bin Wada'ah berkata, saya melihat Nabi SAW setelah selesai tawaf, beliau datang pada sudut tepi tempat tawaf lalu salat dua rekat. Dan pada ketika itu tidak ada sesiapa pun antaranya dan antara tempat tawaf itu. Riwayat ini tidak bercanggah dengan riwayat hadis bab kerana mataf, yang tempat tawaf dan maqam adalah lokasi yang berhampiran. Sebabnya begini, kalau dalam riwayat ini disebut maqam, dalam riwayat Ibn Khuzaimah dengan Ibn Hibban tu sebut mataf. Mataf mana tempat tawah. Makam ini, makam Ibrahim. Kan okay, makam Ibrahim tu kan, okay? dengan tempat tawah tu kan. Okay? Tempat tu la tu. Nah, tempat sama tu. Nah, jadi tidak bercanggah tu. Mana kalau kita kata tempat tawah pun betul juga. Kalau kata hasyah. Hasyah tul baik. Hasyah baik maknanya tepi. Uh, hasyah tul -maqam, mana? maknanya tepi makam Ibrahim. Betul juga ai ha, maksudnya ha, jadi makna tidak bercanggah itu yang ketiga sabda nabi sallallahu alaihi wasallam walaysa bainahu wa bayna at-tuwaf ahadun. apa maksud terjemah hatu ya, dulu dalam kurungnya tu nak hak arab tu tidak ada antara nabi dan antara at-tuwa at-tuwah at tu jamak taif taif ni mana orang yang tawaf dia panggil taif ha, dalam bahasa arab taif ni orang yang tawah. tawaf jamak dia tuwaf Ha, uh, jamak tu tuwaf ahadun sesiapa pun. Maknanya tak ada sutrah. Jadi apa maksud ni? Maksudnya, maksudnya lokasi lah, solat baginda sallallahu alaihi wasallam tidak ada sutrah antaranya dengan orang yang sedang tawaf tak ada. Tak ada sutrah. Baik. Dalam riwayat Abu Daud disebutkan orang ramai melintasi di hadapannya dalam keadaan tidak ada sutrah. Ah tu jelas dalam riwayat Abu Daud sebut gitu. Tapi Syekh As-Sindi berkata, dia kata pada pendapat saya lah. Ha, ni, sebab dia ni dia, dia dia ada buat syarah juga ni Sunan Nasai ni. Ha, ada kitab tu PDF. Eh? Ha, PDF tu ada dengan saya tu. Eh? berkata, pada pendapat saya makam sudah memadai sebagai sutrah Bila kata Nabi salat di tepi makam mana? Makam itulah sutrahnya Di tepi ni maknanya di tepi bukan bermakna sebut di tepi tu maknanya hatulah jadi sutrah Nabi. Ni pada pandangan dia lah. Ha, maknanya Syekh Sindi dia kata sebenarnya hadis ni ada sutrah. Sutrah tu maqam tu sendiri. Ha, tu pendapat dia lah. Oleh kerana itulah kata beliau tidak sah menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawa di Mekah tidak memerlukan sutrah. Sebab ramah sebenarnya cuma saya tidak masuk di sini. Ramah juga ulama kata kalau di Mekah ni tak perlu sutrah. Sebab apa? Sebab orang ramah. Semaya. Nak elok payah tu. Duk tepat luah tu. Cuba tengok semaya. Fardu lah ke mana. Sebab susah masjid tu tak muat. Kalau oh, semaya jemaah pula, lagi lah. Satu kilometer Bukan daripada kampuh, daripada luar. Bukan daripada dinding tu, daripada datar yang putih tu. Satu kilometer. Napa bayangkan lah. Nak pakai sutera? Dia kata tak perlu. Ramai ulama' kata begitulah. Ini termasuk dalam kau khilah ni. kau khilah ni. Namun sebagai ulama' menyebutkan adalah hadis ini dan riwayat lain... Isu utama adalah kedudukan antara Nabi dan Kaabah tidak ada sutera dan orang ramai lalu lalang di hadapan Nabi sallallahu alaihi wasallam Hak ni ni ulama kata isu yang paling penting di sini sebab tu Imam Nasail tak di bawah rukhsah. Kelanggaran boleh. Tak ada apa apa tak dosa ni sini ni. Imam Nasail telah menjadi hadis sebagai alasan adanya kelonggaran dalam perkara itu. rukhsah lah. Mana tak apa. Tapi kena ingat lah Kena ingat lah Kita kena pahal baru ni Ho Ibn Dakin ni sebut, Saya sebut pak baru ni kan ha, Kena pahal tu Ho tu Kira-kira ulama kata Bagus tu Kesimpulannya dibuat tu Kukuk mana pun Seturah ni Dia perkara yang perlu Sama ada kita Seturah tu kita Objek yang boleh dipindahkan Ataupun objek yang mana kekak Dinding ke Tiang ke Dan Ataupun manusia tu sendiri Boleh jadi seturah Sebab tu selepas ni Imam Imam Nasai Kemukakan Tajuk Bagaimana sutrah tu manusia, sutrah yang sedang tidur. Baik, bab yang ke-10. Ar-rukhsah fi salah khalf naim Kelonggaran salat di belakang orang yang sedang tidur. Maknanya dia tidur. Dia gini tajuk ni sebenarnya saya pun mungkin ada mungkin ayat tu mungkin ada lagi yang lebih sesuai cuma saya dah fikirnya uh, sebabnya begini. Maksudnya begini, al rukhsah fi salah khalf naim maksud tahajud ni sebenarnya bila kita salat kita menghadap kiblat jadi antara kita dengan kiblat atau ada orang tidur situ bila dia tidur depan depan musalli tu dia panggil khalf naim itu istilah dia cuma nak kata orang bahasa Melayu itu boleh ubah lah kalau orang tidur tu di belakang musalli tak timo masalah tu dia panggil tu dia panggil khalf al-musalli Hak tidur tu Kalau tidur belakang musalli Dia panggil khalfal musalli Ni Dia tidur depan musalli Dia panggil khalfal na'im Boleh faham tu? Jadi maknanya depan dia tu ada orang tidur Tu masuk tajuk tu Imam Nasai kemuka ke satu riwayat Di bawah bak ini Iaitu riwayat yang ke-759 Wa bi qala akhbarana Ubaidullah ibn Sa'id qala hadathna Yahya an Hisham qala hadathana Abi an Aisha qalat كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي من الليل وأنا راقدة معترضة بينه وبين القبلة على فراشه فإذا أراد أن يوتر أيقظني فأوترت إمامنا نسائي بن سنة telah meriwayatkan حديث عائشة رضي الله عنها beliau telah berkata pernah Kana Rasulullah Sebab kana ni ada ketikanya kita boleh jemah menjadi kebiasaan Tapi di sini tidak Kana di sini bukan menjadi kebiasaan Sebab kalau dalam beberapa syarah saat dia kata Kana di sini bukan dengan makna sentiasa Tapi sekali-sekala Sebab tu saya terjemah pernah Ada berlaku uh, Rasulullah salat malam Ni salat tahajud maksudnya dalam keadaan aku tidur terlentang di atas hamparan dengan keadaan aku berada di tengah antaranya dan kiblat. Apabila beliau hendak menunaikan salat witir, beliau kejutkan aku dan aku menunaikan witir selepas itu. Selepas aku bangun, ambil wuduk dan sebagainya, aku pun salat witir. Nah, jadi hadis ni, mana Nabi salat dalam keadaan Aisyah tu tidur, Aisyah duduk depan dia. Baik. Hadis bab adalah sahih. Hadis ni sahih. Dan ia dikeluarkan oleh Imam Bukhari dalam tajuk salat dan juga tajuk witir. Tajuk salat, berkenaan salat. Dan juga bab witir. Imam Bukhari masuk mana paling kuih dua tempat diulai dalam kitab dia. Hadis bab menunjukkan ada kelonggaran salat di belakang orang yang sedang tidur. Mana orang yang tidur depan kita. Sebahagian ulama mengatakan, Zahir tajuk menunjukkan harus salat di belakang orang yang sedang tidur. Bukannya rukhsah. Jadi setengah ulama dia kritik tajuk imanah Nasai. Dia kata tak sesuai guna rukhsah. Kita kena guna harus. Boleh. Bukan rukhsah. Sebab rukhsah ni dia lebih berat daripada harus. Ah ha, kalau nak kalau nak niat kritikanlah. Ah ha, dia kata tak boleh Kita kena guna harus saja. Taklih guna ruksah sebab kalau ruksah ni dia lebih besar lagi. Sebab ruksah ni dia dia diangkat lebih baik. Ruksah ni makna lebih baik. Contoh kita pergi musafir kan. Okay? Ada ruksah. Yalah setengah tu kata azimah, tak apalah. Ruksah. Kan okay, ruksah tu maknanya ulama macam kalau kita jamak jamak kau lebih baik tu makna ruksah. Hak ni tak sampai begitu. Tak ada ulama kata, ah lebih baik kalau semaya kena ada orang tidur. Tak leh gitu. Ah sebab tu ulama kata lebih baik guna harus tidak rukhsah. Jadi ada yang kritik tajuk iman saya. Ah sebab dia kata guna rukhsah. Ah. Sepatutnya guna harus saja. Mana al ijaz fi salah gitulah maksudnya. Ah manakah harus saya salat bukan rukhsah. Ya lah, itu kritik kan. Sengok ulama kata, rusak di sini. Maknanya dia sudut bahasa, kelonggar. Boleh, sama. Ya? Bukan dia sudut istilah masa jamuk kosa tu. Macam-macam lah ulama bincang tu. Cuma saya sebut secara ringkas. Yang kedua dalam riwayat Al-Bukhari. tu tersilap spelling tu. Menyebutkan Nabi SAW salat dalam keadaan Aisyah tidur di tengah antaranya dan kiblat di atas hamparnya. Seperti kedudukan jenazah. Ha, oh, ini lebih terang lagi. Jadi kalau seperti aku duduk ke jenazah lah ke mana? aku ni. Nabi duduk sini. Ni Kaabah. Dia letak aku tu. Itu maknanya sebuah jenazah. Kayak aku nak semai jenazah. Kayak dia letak gitu. Supaya kita kita nak semai jenazah. Kayak lagu mana aku duduk ke jenazah? Antara kita dengan kiblat, Kayak dia letak gitu. Ha, lagu tu lah. Kau tu lebih terai lagi dalam riwayat Bukhari. Sebut kedudukan tu. Baik, yang ketiga. Perbezaan pandangan ulama' berkenaan salat di belakang orang yang sedang tidur. Ni secara ringkas saja ni supaya tidak terlalu panjanglah perbincangan. Sebab ni saya pilih ni kira-kira sudah memadai untuk kita faham khilaf itu. Yang pertama mengikut jumhur ulama harus berdalilkan hadis bab. Maknanya kalau orang itu sudah tidur kita jadikan dia itu sebagai sutrah. Mengikut ah, ni pun dia ada perbincangan tak apalah. Jadi mengikut jumhur ulama kata harus. Mengikut Imam An-Nawawi Hadis riwayat Abu Daud daripada Ibnu Abbas yang menyebutkan Nabi sallallahu alaihi wasallam telah bersabda la tusallu khalfan na'im walal mutahaddith yang mana maksudnya janganlah kamu salat di belakang orang yang sedang tidur dan orang yang berhadas maka hadisnya adalah dhaif dengan ittifaq para huffaz Hadis ni ni kata Imam Nawawi kata taklis maya belakang orang sedang tidur mana orang tidur di depan kita taklis maya depan dia Maknanya belakang itu maksudnya antara dia guna gitu istilah dia. Maknanya orang depan kita tu orang sedar tidur tak boleh maya. Dia tak boleh juga maya, orang hadut depan kita tu orang tak ada tak ada wudu. Kata Imam Nawawi hadis ni dhaif. Dah sepakat oleh hafiz-hafiz hadis kata dhaif. Tak boleh pakai hadis ni. Ah ha, tu eh. Mengikut Imam Al-Khattabi, hadis ini sangatnya dhaif. Hadis kata tak boleh semaya, eh uh, bersutrah bersutrahkan orang tidur ataupun orang yang berhadah hadis ni sanad dia daif kerana apa ni ni kenyataan daripada imam al-khattabi sebab dia kata salah seorang perawi dia bernama Abdullah bin Ya'qub dia tidak sebut siapa yang telah meriwayatkan hadis ini daripada Muhammad bin Ka'ab jadi Abdullah bin Ya'qub ni dia tak sebut siapa dia yang ambil daripada uh, hadis dia daripada Muhammad bin Ka'ab kata imam khattabi lagi sebenarnya hadis ni diriwayatkan daripada Muhammad bin Ka'ab itu oleh dua orang perawi. Jadi Abdullah bin Ya'qub tak sebut siapa dia perawi yang ambil daripada Muhammad ni. Sebenarnya ada dua orang kata Khattabi. Salah seorangnya nama Tamam bin Bazi' dan yang keduanya Isa bin Maimun. Kedua-duanya ulama telah kategorikan sebagai perawi yang daif. Yahya bin Ma'in dan Imam Bukhari mempertikaikan keabsahan mereka ni. Oh, mana Imam Bukhari, apa ni Yahya bin Ma'in dan Imam Bukhari kata tak boleh. Uh, dipertikakan kredibiliti dia tu. Ha, uh, tu di, mana dia da'if lah. Yang kedua Malik bin Tawus. Dia kata, pada pandangan Malik, Imam Malik lah maksud Malik tu. Dan Tawus, dia kata tidak boleh salat di, di belakang orang yang sedang tidur. Melainkan ada sutrah di hadapan Musali. Mana kalau ada orang itu duduk depan, kita tak boleh semayah. Situ. Kecuali kita letak antara orang tidur dengan kita tu ada sutrah baru boleh. Siapa dia kata gini? Imam Malik dan Tawus. Ibn Battal berkata, sebagian ulama menghukumkan makruh solat di belakang orang yang sedang tidur. Asal hukum makruh yang dimaksudkan adalah kebimbangan akan berlaku hadas semasa tidur dan ia pasti akan memberi kesan buruk pada musalli yang akan membawa kepada rosak solat. Itu saya terjemah secara umum. Ada dalam setengah-setengah kenyataan, dia kata yang dimaksudkan rosak ni, banyak yang tidurnya ketuk misalnya. Kita ada maya yang ketu Ataupun dia berhadap besar Jangan basah luar ke misalnya Ah, itu, itu yang disebut Jadi maknanya sibuklah musallinya Istirahat musalli jadi Maksudnya kata eh Mana basah luar tadi tak basah Bunyi ketu mana Sehingga ada dalam beberapa kenyataan ulama Dia kata kalaulah musalli jadi ketawa kerana itu Batas salat dia kata <laughs> Ah tu, tu dia kata sebab makruh tu. Seorang kata ketawa secara tidak sengaja tidak membatalkan tapi kok mana makruh lah makruh sebab apa dia ada kesan itu kita orang tidur ni macam-macam Namun dia berdeku Mas masa kita maya ni, dia tak berdeku akak takbir berdeku ataupun punya kecek masa tu atunya ketuk ikutlah itu maksud yang dimaksudkan boleh keadaan-keadaan tertentu dia boleh menyebabkan rosak salat musalli itulah antara uh, bentuk yang disebut oleh ulama ha, makruh tu dari sudut itu jadi kalau kita lihat di sini makna makruh itu asasnya adalah andaian atau kebimbangan berlaku sesuatu pada orang yang sudah tidur menyebabkan terganggu muslim itu makruh. Maknanya sah. Bila kata makruh maknanya sah. Baik hadis yang ke uh, seterusnya atau ya, bab yang ke-11. Saya ambil sedikitlah ni pun ringkas saja. Nah, kemudian kita bincang semula. An-nahyu 'ani salah ila ya. al-qabr. Larangan salat menghadap ke perkuburan. Tanah kubur. An-nahyu anis salah ilal qabr. Larangan salat menghadap ke arah kubur. Itu maksudnya. Baik. Hadis yang ke-760. Eh? Hadis ini Imam Nasai kemukakan satu hadis saja. Saya terlupa nak uh, catat di situ. Hadis yang ke-760. Wa biqala akhbarana Ali ibn Hujqal hadisna al-walid. An ibn Jabir an busri ibn Ubaidillah an Wasilah ibn al Asqa an Abi Marfat al Ghanawi. Kata kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Tidak tussalu ila al Qubur, La kubur, Tajlisu عليها." Imam Nasai dengan sana yang telah meriwayatkan hadis ini daripada Abil Marfat. Sila itu bukan Marfat? Marfat itu. Seperti Arab atau Abu Talib atau Marfat al Ghanawi. Beliau berkata, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah bersabda. Janganlah kamu salat menghadap ke arah kubur ke arah kubur-kubur jamak tu eh? kubur-kubur kubur tu jamak daripada qabrun Aa. dan janganlah kamu duduk di atas kubur Aa. dua di sini eh? larangan nabi ni dua perkara tidak boleh salat Mengadak ke arah kubur dan juga tidak boleh duduk di atas kubur bila kita pergi menziarah kubur atas kubur ni maksud atas kubur ni bukan tanah kubur eh? khilaf ulama lah asal kata tidak boleh di atas kubur mak nah, kubur tu mana tempat khusus yang ditanam mati bukan tanah kubur tu sebab kalau tanah kubur belum digunakan lagi tu setengah ulama kata boleh moga letih letih duk gali letih tak kena duduk tak kena gantung pokok hmm. nah ha, itu setengah kata dak kubur tu masuk tanah kubur keseluruhan ah ha, tu khilaf pula baik Kalau ni kita bincang panjang cuma saya nak ambil ringkas saja di sini Baik, yang pertama cuba tengok perbincangan daripada penama hadis. Hadis bab iaitu hadis Abil Marthad tu. Tersilap tu. Adalah sahih dan ia dikeluarkan oleh imam muslim dalam sahihnya. Cuma di sini saya tidak bincang kita. Sebab hari ini bincang ini agak detail juga berkait dengan perkara ni. Bagaimana maksud tidak boleh duduk tu. Sebab dia berlaku khilaf di kalangan ulama. Cuma di sini... Untuk malam ni saya nak ambil bayu data perawi sahabat yang bernama Wasilah bin Asma sebab hadis ni diriwayatkan oleh dua orang sahabat mana sahabat wasilah ni ambil daripada Abil Marsad Dia tu sahabat juga wasilah tu Ah tu Bin Al-Asqa' tu Sahabat Meriwayat kehadirin daripada sahabat yang lain Baik Siapa wasilah bin Al-Asqa' ni Haa. Nama lengkap dia ya. Wasilah bin Al-Asqa' Bin Abdullah bin Yalil Bin Nasib Bin Ghirah Bin Sa'ad bin Laith Kunyah dia Abul Asqa' Maknanya dia ni ada anak juga nama Asqa Sebab tu orang panggil dia ni Abu Asqa. Abu Qursafah, Abu Muhammad, Abu Khattab dan ada juga disebut dia ni Abu Sh Abu tu, Abu Abi sama itu. Abi Shaddad ataupun Abu Shaddad Al-Laythi. Maknanya kunyah dia tu banyak berdasar pada anak dia tu ramah ha, Ah gitu. Memeluk Islam sebelum peperangan Tabuk dan beliau turut serta dalam peperangan berkenaan. Ah ha, ni antara yang dia, dia ni antara yang terlibat dalam peperangan Tabu. Beliau telah meriwayatkan hadis daripada Nabi SAW. Daripada Abi Mirthad. Abi Hurairah dan Ummu Salamah. Orang yang meriwayatkan daripada beliau adalah putrinya sendiri. Nama nama Fasilah. Fasilah. Abu Idris al khaulani Bus bin Ubaidillah Al-Hadrami. Dan lain-lain lagi. Ramal Kata Ibn Sa'ad. Wasilah ini adalah Ahlus Suffah dia ni. Wasilah bin Al-Asqa ni Ahlus Suffah Setelah Rasulullah SAW wafat, beliau telah keluar ke Syam. Kata Abu Hatim, beliau tidak pergi duduk di Syam. Beliau singgah saja di Syam. Singgah sekejap. Akhirlah tu. Beliau turut serta dalam peperangan Damsyik dan Hims. Mana peperangan yang berlaku selepas daripada kewafatan Rasulullah. Peperangan Damsyik ini sehingga anaknya berlaku pada tahun ke-13 Hijrah. Hak Hims itu anak tak ingat. Kena rujuk sendirilah. Ya. Anak tidak ingat itu. Beliau meninggal dunia pada pemerintahan Abdul Malik di Damsyik. Ini adalah mengikut kenyataan Abdul Hasan As-Sami'. Ah. Mengikut Abdul Mughairah, beliau meninggal dunia pada tahun 83 Hijrah ketika berumur 105 tahun. Ini antara sahabat yang umur panjang. Kata Sa'id bin Bashir yang diriwayatkannya daripada Qatadah. Wasilah ni adalah sahabat terakhir yang meninggal dunia di Damsyik. Ni kata dia lah. Kata dia. Ha, ah, begitu. Kemudian Abu Mirza Al-Ghanawi itu kita bincang yang hadapan eh. Sebab ni dia, dia buat panjang juga perbincangan dia tetap dua perkara tadi. Boleh ke tidak? Sebab ada setengah masjid itu mana dalam dalam kawasan kubur. Setengah tu ada kubur dalam masjid tu. Dan memang kena ngadap kubur sebab dia duduk uh, berapa sah, dua sah ke tiga sah dengan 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 tempat email duduk. Ah. Uh. Di Gua Musa lah, di Gua Musa. Cuba kita tengok. Tengok dia ada tu. Ha, boleh tengok situ. Eh. <laughs> saya saya pergi pun memang kita buka tengok nak tengok dia boleh bila akak tu. Tapi kena tok pula jangan klik dia kena tok pula situ. Boleh tengok lah Ah, tu patut lagu mana tu? Kita bincang dengan hadapan ini. setakat itulah dulu. Eh. Kita berhenti setakat itulah. Mudah-mudahan Allah berkati kita semua. Aku lukau lihada wa astaghfirullahalazim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.